KPM. Hai semua, salam sejahtera. Anda sedang menonton Sukses SPM 2021 bersama dengan saya Sean Stevens selaku hos anda. Sebelum kita bermula, saya nak ingatkan kepada anda untuk sentiasa mengikut SOP yang ditetapkan bagi menangani penularan COVID-19 seperti memakai pelitup muka, kerap cuci tangan dengan air dan sabun serta pakailah hand sanitizer ataupun gel pembasmi kuman untuk memastikan tangan anda sentiasa bersih dah. Apabila anda berada di tempat awam, pastikan jarak di antara satu sama lain tidak kurang daripada satu meter. Dan untuk hari ini, ya mata pelajar apa yang kita bela akan belajar dan juga siapakah guru kita pada hari ini, kita akan tahu apabila kita tengok guru ataupun tengok profil guru sekarang nanti. dan itulah dia profil cikgu pada hari ini dipersilakan cikgu Cash daripada SMK Seksyen 9 Shah Alam yang juga ya, merupakan betul. ketua panitia bagi, bagi GKT dan juga guru cemerlang ya? ya bagi betul. GKT. Hai cikgu. Ah, Alhamdulillah sihat. Okey baiklah cikgu mungkin cikgu boleh kenalkan diri cikgu lagi sekali kepada penonton kita yang ada di rumah ya. ya? Assalamualaikum semua. Saya cikgu Cash Nani ataupun dikenali dengan cikgu Cash. Uh, pengalaman mengajar selama 20 tahun lah. Selama 20 tahun, Ego? Ya, oh, umur saya tahun. lah tu Ego? Oh, iya ke? Ah, ya. <laughs> <laughs> tak apa, muda lagi. Ah, cikgu, sebenarnya saya nak tanya, ha. apakah topik yang kita akan belajar ini, Cikgu? Topik yang kita belajar hari ini sangat menarik. Ya. Nah, ha, tunggu cikgu akan bagi tahu sekejap lagi. Oh, ha. okey. Tapi nak tahu juga cikgu ha. untuk topik kita ni susah ke senang? Sebenarnya dia adalah yang senang. Ya. Tapi budak selalu macam nak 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 ketepikan topik ni. Ya? Oh, Tapi sebenarnya sangat senang. Tak apa, kita akan belajar macam mana nak uh, bagi orang kata semangat pada murid untuk menjawab soalan ini. Okey, okay. okay. baiklah cikgu. Sebelum kita teruskan, apa kata kita amalkan SOP ego? Boleh. Lalu kita ke meja ego. Di sini okay. kita ada jawapan basmi. Puman, silakan cikgu. Cikgu dahulu lah. Okay. Terima kasih. Ah, Okey dan saya pun akan pakai sekali. Ya kita kena pastikan tangan kita sentiasa bersih ikut yeah. Ya. SOP kena sentiasa diamalkan seperti saya dengan cikgu tu memang pakai pelitup muka jap kita memang, memang lebih daripada satu meter kan ikut. Ya, betul. Okey sebelum kita teruskan lagi apa kata kita tengok satu video yang menunjukkan pandangan murid-murid untuk subjek GKT ini. Saya suka akan subjek GKT ini kerana melukis merupakan hobi saya sejak kecil lagi. Di samping itu, subjek GKT ini juga dapat membantu saya untuk merangsang minda dan berfikir secara di luar kotak untuk menghasilkan lukisan-lukisan yang kompleks dengan menggunakan pelbagai teknik dan konsep yang telah diajar oleh guru saya. Saya harap dengan mempelajari subjek ini, saya dapat berjaya dalam SPM akan datang serta dapat mencuburi bidang yang saya minati. Terima kasih. Bagi pendapat saya, Topik pandangan tambahan adalah salah satu topik yang agak sukar dalam GKT. Tapi Alhamdulillah, disebabkan oleh teknik yang diajar oleh guru mata pelajaran saya, saya mudah memahami konsep dan cara melukis lukisan pandangan tambahan. Harapan saya adalah semoga saya dapat memperolehi keputusan cemerlang dalam SPM GKT 2021. itulah dia pandangan daripada murid kita yang bakal mengambil subjek ini untuk SPM nanti. Baiklah cikgu, jom kita berkenalan pula dengan murid kita yang ada dalam talian. Siapa kami mereka? Hai semua! Ah, itulah dia muka-muka kaca dan juga cantik yang akan bersama kita uh, sebentar lagi. Tetapi sebelum kita uh, kita teruskan, apa saya akan buat ialah saya akan sebutkan nama anda. Sila kenalkan diri anda, nama penuh, daripada sekolah mana dan juga apakah cita-cita anda dan disebabkan oleh uh, atas permintaan ramai ya kita mulakan dulu dengan Zafri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Zafri Benziadi. Saya dari sekolah sekolah menengah kebangsaan Seksyen 18 Alam. Dan cita-cita saya saya nak jadi anggota tentera udara diraja Malaysia, TUDM. Wow. Okey okey. All the best you. Terima kasih banyak-banyak dan seterusnya adalah Azam Assalamualaikum. Nama saya Azam Afiq bin Azuddin. Saya daripada sekolah SMK Seksyen 9 Shah Alam. Cita-cita saya adalah ingin menjadi seorang arkitek yang berjaya. Okey, terima kasih. Dan seterusnya kita ada Aisyah. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Aisyah Sofia binti Muhammad Supli daripada SMK Seksyen 9. Cita-cita saya, saya menjadi seorang chemical engineer. Wow, seorang chemical engineer ya. Okey, terima kasih. dan seterusnya kita ada Hazik. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Muhammad Haziq Izuddin bin Muhammad Zakiyudin. Saya dari SMK Bukit Lutong dan cita-cita saya insya-Allah saya nak jadi seorang jurutera awam yang profesional. Okey, terima kasih. Selamat berjaya kepada anda. Dan seterusnya kita ada ah Dia. Hai, assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya dia Ikliz Balkis binti Halimi dan insya-Allah cita-cita saya nak jadi interior designer. Oh, okey, interior designer ya. Dan yang terakhir sekali sepatutnya Arif yang nak cakap dahulu. Tak apalah, kita beri peluang kepada Arif untuk kenalkan diri dia. Ya, okay, assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Arif Amin bin Afizal dari sekolah SMK Bukit Jelutong. Cita, cita saya insyaallah dah cantik kalau ada rezeki nak jadi pemain bola profesional di luar negara sana. Wow, okey ah nanti mana tahu ada peluang untuk mewakili Malaysia dalam suka Olimpik nanti ya. Ha ha boleh lah. Okey, baiklah, cikgu. Uh, sebelum kita teruskan lagi, mungkin kita akan ambil uh, ataupun kita akan berehat seketika dan kembali semula ke sukses SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Amir Hakim bin Rashidi Dari SMK Seksyen 9 Syah Alam Saya suka tajuk pandangan tambahan Kerana tajuk ini lebih fokus Ke arah kemahiran Teknik melukis Dan menguji, menguji kreativiti minda saya Ia juga dap, dapat Meluaskan pengetahuan saya Dalam bidang kejutaan Dan seni bina saya berharap saya dapat menggunakan semua ilmu saya pelajari dalam tajuk ini untuk kejaya saya pada masa akan datang. Terima kasih kembali semula ke sukses SPM 2021 bersama dengan saya Sean Steven dan juga Cikgu Cash untuk mata pelajaran kita pada hari ini iaitu grafik komunikasi teknikal. Apakah topiknya? Tak apalah kita tunggu untuk Cikgu beritahu kita semua. Okey Cikgu, okay. dipersilakan. Terima kasih Sean. Okey assalamualaikum pada semua anak-anak murid di luar sana dan juga anak-anak murid di studio ini. Okay, tidak lupa, so kita buka minda kita untuk terus belajar. Mungkin apa yang saya akan terangkan ini ada sedikit dapat membantu membantu anak-anak di luar yang akan menduduki SPM tidak lama lagi. Okey, kita teruskan ya, Chon. Ya, cikgu. Okey, ini dah. Okey, untuk pengetahuan anak-anak di luar sana, sebenarnya kalau tengok rajah ni lah ya. Chon tahu ke apa pandangan ataupun Chon pernah belajar tak yang ini dulu? Ya, ini saya pernah belajar cikgu. Ya, okay, apa dah. nama lukisan ni, Chon? Uh, autografik juga. Ya, lukisan autografik. Okey, sebenarnya anak-anak ya. uh, dah belajar ni. Masa tingkatan empat, lukisan autografik ok dan ada juga dalam uh, sub, uh, mata uh, tajuk ni ada diuji juga dalam tingkatan 3 iaitu dalam subjek matematik. Oh. Okey. Okey, yeah. saya nak tanyalah. Azam tahu tak apakah tajuk uh, semasa di tingkatan 3 dalam matematik? tajuknya ialah pelan dan dongakan. Ah yes, betul ya. Ada diuji dalam tingkatan 3 iaitu pelan dan dongakan dan ada juga dalam tingkatan 1. Oh. Okey, ha dalam RBT. Ya. Okey, uh, siapa nak jawab ni? Uh, Haziq boleh jawab tak? Topik apa masa oh, Haziq tak ambil RBT ya? Eh? Okey, tak apa. Saya ambil ego. Oh, ambil. Okey, apa yang belajar tajuk semasa dalam RBT? Tajuk tingkatan 1. Tajuk lakaran. Ya, yes, semua ni ada. So sebagai uh, orang kata, topik ini ketiga-tiga uh, apa orang kata mata pelajaran ini dan ada lagi dalam mata pelajaran lain sebenarnya yeah. lukisan, otografi ini adalah asas. Ya, yeah, asas di mana memenuhi uh, kalau aspirasi apa orang kata uh, era sekarang iaitu IR 4.0, okay? Yeah. Saya so, pernah dengar kan, IR 4.0. Okay, uh, saya nak tanya Arif, apa itu IR 4.0? Uh, IR 4.0 tu revolusi dalam perindustrian. Yes, pandai pun ya, revolusi. Dan kalau tengok hari ini kita akan belajar pandangan tambahan. Di mana uh, specialnya pandangan tambahan ni dia tidak ada dalam otografi. Oh, okey. Sedangkan ia juga adalah penting untuk membantu uh, pelukis nak menonjolkan bahagian permukaan condong. Okey, so kalau kita tengok uh, hari ini kita nak belajar Uh, pandangan tambahan adalah untuk membandingkan antara pandangan tambahan dengan ortografik. Okey, okay. perbezaan. Okey, dan juga kita akan menghasilkan pandangan tambahan okey bagi bongkah geometri condong dan lengkung yang diberi dua pandangan ortografik. Sama ada diberi pandangan hadapan dan juga sisi dan satu lagi diberi pandangan hadapan dan pandangan hadapan dan juga plat. Okey dan seterusnya kita tengok perbandingan antara pandangan tambahan dan juga lukisan ortografi. Tapi sebelum itu kita tengok apa itu lukisan ortografi. Ya eh, perbandingan kalau diberi satu rajah macam ni kalau dari daripada yang warna pink ini adalah pandangan hadapan dan you tengok daripada atas, kalau dalam lukisan ortografi you akan nampak rajah seperti inilah. Okey, dan pandangan atasnya you akan nampak yang permukaan hijau tu, okey. Dan pandangan sisi juga nampak permukaan hijau. Berbeza dengan pandangan tambahan. Okey. Pandangan hadapan masih sama. Mm -hmm. Atas pun sama. Cuma di situ tadi cikgu terangkan dia memerlukan pandangan tambahan untuk permukaan condong. Oh, okey. Okey. So kita tengok di sini kalau saya nampak kita tengok daripada arah sini, kita nampak permukaan condong. Okey, bezanya di mana? Eh, kalau saya tengok, CD panjang dia sama tak dengan CD pada pandangan hadapan rasa-rasa chang -rasa sama tak anak-anak murid sama tak tak sama kan jadi ah, yeah, yeah. betul tak Syah kalau Syah tengok ini pandangan hadapan uh, pada pandangan hadapan permukaan dia macam panjang sikit panjang kan ya, tapi pandangan atas dia permukaan sama tapi pendek jadi di situ memerlukan pandangan tambahan dan apa beza antara pandangan ortografik dengan pandangan uh, tambahan. Kalau pandangan ortografik dia ada garisan 45 darjah lah. Okey, ya. cuma pandangan tambahan ini dia punya ni adalah selari dengan permukaan condong. Okey, dia selari dengan permukaan condong. Okey, so kita akan tengok apa yang penting dalam lukisan pandangan tambahan. Okey, so saya nak tanya dia, dia nampak tak simbol A ni untuk apa dia? untuk panjang sebenar. Okey, yes, kita nak cari panjang sebenar dalam lukisan pandangan tambahan. Dan kalau B, Arif boleh bagi tahu cikgu tak apa B dia Arif? B dia sudut sebenar aku. Sudut sebenar dan C, Arif. Eh sorry Arif. Si Arif je Zafri. Okey, yeah, Zafri. C itu saiz ataupun bentuk sebenar. Saiz ataupun bentuk sebenar. So ini adalah benda yang akan kamu nampak dan hasil dalam pandangan tambahan. Okey. So seterusnya kita tengok apa yang penting dalam pandangan tambahan. Anak-anak tahu tak apa yang penting? Apa tadi kalau dalam lukisan autografik tadi sudah nampak oh mesti ada garis 45 darjah. Tapi apa yang penting untuk pandangan tambahan? Siapa nak jawab? Okey, Aisyah. Satah rujukan cikgu. Dia mesti ada satah rujukan apa? XY. rujukan ya, satah rujukan x y terima kasih Aisyah jadi ada dua situasi tadi kita akan menghasilkan dua pandangan uh, dua lukisan pandangan tambahan ya. berdasarkan uh, dua gambaran okey yang pertama jika diberi pandangan hadapan dan juga pelan okey macam mana kita nak menentukan uh, satah rujukan okey ada dua jenis saja okey kalau yang ni kita jadikan dia satah rujukan orang berbentuk tidur. Oh, macam mana tu? Macam mana tu? Ha. Ah. Tak apa, kita tengok sekejap lagi. Okay. Uh, kalau ah uh, ya. satah Satah oh. XY ni kita jadikan orangnya tidur. Okey. Kita nak ambil ukuran daripada dia adalah satah rujukan. Jadi dia adalah raja kepada garisan yang kita nak menentukan ukuran sama ada berlaku ah uh, panangan tambahan, kedalamankah, ketinggiankah dan sebagainya. Okey, so kalau kita tengok, kalau pandangan pelan kita akan ambil ukuran kedalaman. Okey, ukurannya adalah kedalaman. Kalau pandangan hadapan, ukurannya adalah ketinggian. Okey, tak apa nanti saya tunjukkan. Okey, okay. yeah. dan seterusnya jika diberi hadapan dan juga sisi. Kalau hadapan dan juga sisi, kita jadikan XY ini berbentuk orang berdiri dan ukurannya ke kiri ataupun ke kanan. Kalau tadi ukurannya ke atas ataupun ke bawah, oh, yeah. kan? Jadi ini kita akan ambil ukuran ke kiri ataupun ke kanan, dia akan menghasilkan kedal ukuran kedalaman ataupun ukuran kelebaran. Kenapa di sini ada kedalaman kelebaran? kita tengok sekejap lagi. Kalau diberi satah rujukan XY ni selari dengan pandangan pelan okey okay. Aisyah jika selari dengan pandangan pelan apakah jenis pandangan itu pandangan ketinggian cikgu pandangan tambahan ketinggian ketinggian okay. ni nak kena a uh, ni tak apa kalau tak faham nanti saya akan tunjukkan sekejap lagi okey seterusnya jika dia satah xy nya selari dengan pandangan hadapan dia adalah jenis lukisan pandangan tambahan azam ke Kedalaman. ke laman okey okay. dan kalau tengok yang ini antara dua ni xy okey xy nya satah xy nya selari dengan pandangan sisi Selari dengan pandangan sisi kita akan menghasilkan jenis pandangan tambahan, uh, Zafri. Pandangan tambahan jenis kelebaran. Jenis kelebaran, Okey, Dan seterusnya jika dia selari dengan pandangan uh, hadapan, ia akan menghasilkan jenis pandangan tambahan kedalaman. Jadi okay. kenapa ada dua kedalaman? So kedalaman ni special. Dia ada dua jenis. Eh yeah, sama ada diberi pandangan hadapan atau pandangan pandangan hadapan, dan pandangan pelan dan juga pandangan hadapan dan juga pandangan sisi. Okey ya. agak keliru jugalah sikit. Okey seterusnya jenis-jenis lukisan pandang, uh, pandangan tambahan. Yang pertama, siapa tahu? Oh dah saya dah sebut dah. <laughs> Okey tak apa. Okay. Uh, kalau pandangan tambahan kedalaman ni dia bagi berapa jen uh, pandangan apa? Uh, Haziq, pandangan apa biasanya? Tadi saya dah teruskan uh, dah tunjukkan. Dia bagi pandangan apa? Adakah hadapan pelan atau hadapan sisi? hadapan pelan. Hadapan pelan. Bagus hmm. ya. Ini yeah. pandangan hadapan dan pelan dan okay. yang kedua siapa tahu jenis pandangan tambahan apa? Dah disebut berulang kali tadi. Uh, dia. Pandangan um... Maaf cikgu tanya soalan apa? Ah jenis pandangan yang kedua. Tak kisah boleh je sebut yang mana-mana. Pandangan oh. tambahan kedalaman sudah. Yang kedua? Ke Ketinggian. Ketinggian. Masih lagi pandangan hadapan dan juga pandangan pelan diberi. Nampak tak? So yang kedua, okey, ini adalah pandang ketinggian, kedalaman dan akhir sekali jenis pandangan tambahan kelebaran. Dan untuk yang akhir ini, dia ada dua situasi di mana perbezaannya nanti saya akan tunjukkan sekejap lagi. Okey, okay, kalau Baiklah cikgu sebelum kita teruskan lagi. Okay. Apa kata kita berehat seketika dan kembali semula ke sukses SPM 2021. Dede TV KPM Dede TV KPM Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Azuddin bin Muhammad Khairi Bapa kepada Azam Afiq bin Azudin Yang bakal menuduki SPM pada tahun ini Harapan saya kepada Azam adalah semoga Azam diberi kesihatan yang terjamin, ketenangan jiwa ketika menjawab soalan SPM dan insya Allah mendapat keputusan yang cemerlang. Walau apa, apa pun keputusan anda telah berusaha, kita serahkan saja kepada Allah Subhanahu Sekian terima kasih. Kembali semula ke sukses SPM 2021 bersama dengan saya Sean Steven dan juga Cikgu Cash untuk mata pelajaran kita pada hari ini iaitu grafik komunikasi teknikal. Sebelum kita berehat tadi, Cikgu dah sentuh berkenaan dengan jenis-jenis pandangan tambahan iaitu kedalaman, ketinggian dan juga kelebaran. Okey Cikgu, jom kita teruskan. Okay. Okey, so hari ini saya nak terus pada teknik menjawab soalan pandangan tambahan. Okey, saya lebih suka macam aa, sebelum ni kalau saya tengok saya lebih suka guna nama saya aa, untuk okay. apa apa. Okey, yeah. so kalau K A S H tu kita kenali dulu K. Kalau dalam teknik menjawab soalan ni you kena kenal pasti soalan ataupun you buat analisis terhadap soalan. Baca daripada awal hingga akhir soalan itu nak apa sebenarnya. Dan you buat analisis. Oh, yang ini jenis pandangan ini. Oh, apa nak pakai. So you an apa analisis soalan itu. Yeah. Okey. Dan seterusnya A, bila you dah kenal pasti soalan, dah baca soalan, so kita tentukan apakah jenis dia yang kita nak letakkan nanti uh, untuk susunan seterusnya untuk langkah-langkahnya seterusnya. Jadi dalam apakah ini adakah ia jenis pandangan tambahan ataupun adakah ia jenis pandangan ketinggian ataupun adakah ia jenis pandangan kelebaran. Okey dan yang ketiga adalah susun langkah S eh. Susun langkah tu saya lebih suka uh, kalau tengok dalam uh, susun langkah saya lebih suka murid-murid la, saya label. Eh kerana kalau label ni pandangan tambahan ni akan jadi senang ya yeah, setelah label dan kita kena pasti kita nak letak di mana kedudukan xy itu ya yeah, dan seterusnya garisan serenjang 90 darjah okey dan kalau ke, kita nak parallel ke, uh, kita nak selarikan garisan uh, kedalaman ke ketinggian ke kelebaran ke kita nak paralelkan dengan kedudukan xy itu nanti okey dan seterusnya hasil rajah jawapan kamu akan tepat eh yeah, jika orang kata kemas jika kamu ikut uh, Sebagaimana yang saya dah nyatakan tadi label yeah. kena, pasti X, xy nak letak di mana dan kita apa uh, tengok ketinggian atau kedalaman ataupun kelebaran tapi yang penting okay. kita kena ingat KAS hijau uh, aku ingat nama Aha. cikgu ya yeah. ingat nama cikgu cash ingat cara nak menjawab okey yeah. seterusnya okey kita terus pada teknik menjawab okey rajah satu menunjukkan dua pandangan ortografik bagi objek a ini adalah objek a unjurkan pandangan tambahan pada satah X1. Okey anak-anak cikgu. Tadi kita dah belajar. Jika diberi pandangan hadapan dan juga pandangan sis uh, plan, dia ada dua situasi jenis pandangan tambahan, betul tak? Okey, apakah jenis pandangan tambahan kalau yang you faham tadi jika diberi pandangan hadapan dan juga pandangan pelan? Okey, a uh, Aisyah nak jawab? Aisyah Ya, cikgu. Ah, ha, kalau diberi pandangan hadapan dan juga pelan, jenis pandangan tambahan apa? Tadi. Jenis kedalaman, cikgu. Kedalaman ataupun satu lagi? Ketinggian. Ketinggian. Tapi kalau tengok pada soalan ini, jenis pandangan apa? Kedalaman. Kedalaman. Okey, sebab apa? Sebab satah XY-nya selari dengan pandangan hadapan jadi kedalaman tapi sebelum tu cikgu cakap tadi dalam susun langkah kita kena label maksud label tu kita nomborkan pada objek A tak kisah kedudukan nombor tu you yang label so anggaplah itu you punya you Ah uh, kena yang tentukan. Yes, lah Ya, yeah. yang tentukan. Uh -huh. Okey, jadi kalau murid-murid nak meniru pun susah sebenarnya. Uh, kan. Okey. Yeah. Dan uh, katakanlah you dah label, apa yang you label pada objek A, you mesti label sama dengan pandangan hadapan. Okey, contoh ya. Yeah. Ini daripada pandangan hadapan. Okay, So okay. kalau apa dua stroke satu, dua you nampak dua di hadapan dan stroke satu di belakang. Ah, okay. Okay. Yeah. So so apa yang you tengok daripada arah sini? Boleh eh anak-anak? Okey dan apa yang you label pada pandangan hadapan mesti you label juga pada pandangan pelan. Okey, skala so, pandangan pelan yang ada strok-strok ni dia segaris daripada atas ke bawah lah. So kalau tengok di sini enam di bawahnya adalah tujuh. Tujuh. Okey. So kalau you dah complete label dah ni and then kita tengok kita kenal pasti kita sebab kita nak lukis 90 darjah, garisan 90 darjah yang serenjang dengan satah XY. Okey, jadi kita samakan dahulu garisan dengan rajah hadapan dan juga pelan. Okey, di sini permukaan condong, setiap bucu yang ada kita kena bina garisan yang serenjang dengan satah XY. Okey, jangan susah anak-anak. Nak bina garisan serenjang, you boleh pakai T square dan juga set square yang you boleh semak yang mana satu ya. paralel dengan set square bila you letak T square di bawah. Okey, dan kita bina garisan 90 darjah. Okey, semua ni kalau Syon tengok, anak-anak tengok, dia adalah 90 darjah dengan garisan satah SY. Betul ha, tak? Okey. So semua bucu yang ada kita jangan buang masa sebab kita tak nak orang kata ambil masa yang lama dalam menjawab. So kita cuba buat terus. Okey, jangan risau banyak pun tak apa. Sebab nanti kita ada cara macam mana kita nak dapat kedudukan titik-titik itu. Okey. Yeah. Setelah kita dah bina garisan 90 darjah, sekarang kita nak menentukan garisan XY ni dia sebab dia paralel dengan hadapan, jadi dia adalah kedalaman. So kita nak letak dia di mana? Di sini boleh. Di sini boleh. Kan? Ataupun di sini juga boleh. Mana-mana pun boleh, tapi kita tengok ruang soalan itu di mana agak-agak yang boleh kita lukis jawapan. Eh, yeah. yang ada ruang. Jadi kalau ni saya letak di sini katakan di tengah jadi ada dua ada satu di bahagian bawah kedalaman ni kedalaman dan ada lagi ni di bahagian atas okey kalau kita take, saya letak di situ xy okey ha, ini yang saya nak ajar kamu tips kita paralelkan setiap kedalaman yang ada pada rajah dengan kita paralelkan garisan xy itu okey kita letakkan kedalaman a dan cari lagi ada kedalaman yang lain dan kita letak kedalaman B. Gariskan kita selarikan dengan orang tidur tadi. So ini kepala, ni kaki dia tadi. Ya. Yeah. Kan? Right? So ah. kita selarikan garisan kedalaman itu dan ada lagi satu yang last tu adalah garisan kedalaman C. Jadi menggunakan jangka lukis, Kita berpusatkan pada satah SY. Ya. Yeah. Kita ukur A ni dan kita letak kita pindahkan ke dalaman A. Kita garis, eh? kita paralelkan dengan satah ah, 1 Okay. Hey, kita pindahkan semua kedalaman yang ada, B dan C. Okay. Nampak tak anak-anak cikgu? Kita pindahkan. Bila you dah pindahkan ini, so senanglah you untuk apa? Untuk apa kita nak buat step apa Zafri lepas ni? Bila kita dah ada garisan kedalaman. Dia nak point dan kita nak letakkan titik-titik tadi. Okey, so kalau you nak tengok pada soalan ini, apakah titik yang ada pada garisan satu XY ini? Titik apa? Titik 2, 5, 4, 9, betul tak? Ya, betul. Okey, so kita cari di manakah titik 2. Okey, 9, uh, 4, 5, so ini adalah 5. Kalau you nak, nampak ini adalah garisan 5 kan? Uh, yeah. Dan ini adalah titik-titik yang ada pada satah XY. Oh. Itu sebab label ni kamu kena yeah. sama dengan atas dan juga hadapan. Jadi oh. uh, uh. So bila you dah tahu, okay, titik dua. Okay, ini adalah dua. Nampak tak? Okay, empat. Dan ini adalah dua. Ini adalah empat. Dotkan saja. Dan bila kamu letak dot tu, kamu jangan lupa nomborkan. kecil aja nombor ni. Eh, ya, supaya senang nanti untuk kamu sambung sahaja jangan drop sahaja tapi lupa nak nomborkan Aha, nanti yeah. tak tahu nak connection satu, ha, kan? antara satu sama lain yeah. Okay, so bila you tengok pada kedalaman A apakah titik-titik yang ada pada kedalaman A dia nampak tak dia apakah titik-titik yang ada pada kedalaman A titik 6 titik 6 7 6 dengan 8 8 6 7 8 Okey, so kalau you notice, enam di mana? So kalau you turun, ini adalah enam. Betul tak? Oh, dia pergi 8 dulu. Okey, enam, tujuh, lapan. Okey, oh ni dah garisan ketiga lah. Okey, yeah. okay, so garisan ketiga, titik sepuluh dan dua belas. Okey, so kita dot je ni sepuluh, sepuluh. Dua belas, dua belas. And then pada garisan C, Kedalaman C apakah titik-titik yang ada 1 3 11 13 okey so kita cari di mana 1 so you dotlah 1 3 a 11 13 okey so you akan dapat semua titik ni mengikut apa yang ada di sini dan you tengok objek A bila dah tengok objek A 1 2 3 4 dia boleh sambung je tapi kalau kita tengok yang ada pada rajah ini you boleh sambung okey contoh Dua dengan satu, sambung saja dua satu. Okey. Sambung saja tiga, empat dengan tiga, okey. Dan yang di atas tu satu tiga, sebelas tiga belas, je kan Kita hitamkan terus. Ok apa yang sambungan pada rajah tu sambung saja. Dan kalau tengok sepuluh dengan sebelas, dua belas, tiga belas, okey. Dan seterusnya, okey. Kalau kita tengok dua, empat, lima, sembilan, sambung saja. Okay, dan seterusnya yang dihadapan tu 5, 6, 7 dan sambung sahaja. Ini dapat untuk garis lurus. Bagaimana kita nak menentukan lengkung dalam pandangan tambahan? Ah. Ha, ah, ini menarik. Yeah. Selalunya, murid-murid akan tinggal yang lengkung ni. Bagi dia, dia. Tapi you jangan fikir, uh, jangan fikir susah. Senang sahaja sebenarnya. Apa-apa lengkung, mesti ada tiga titik antara dan dua titik ekstrim. Dua titik ekstrim tu hujung ke hujunglah. lah. Ah, okay. Kalau tengok yang ini dia ada lengkung di atas dan lengkung di bawah. bawah. Okay, bila ada lengkung di atas dan lengkung di bawah, tengok pada pandangan hadapan, ini lengkung di atas dan ini adalah lengkung di bawah. You kena tengok betul-betul soalan itu dan bila ni kita okay katakan ini adalah yang pertama. Okay, ni titik yang pertama kita nak cari titik antara yang pertama di atas. Okay, tarik 90 darjah. Ya. Yeah. Dan di bawah pun tarik 90 darjah. Bila dah tarik 90 darjah, pada garisan ini, sata XY ini, ukur dengan jangka lukis ni, Okey, ukur dan kita pindahkan garisan SY ke titik tadi, kita dapat titik di situ. Dan murid yang smart, dia akan sebab di atas dan di bawah, titiknya sama, betul tak? Segaris, yeah. selari, konsep selari. So kita hanya selarikan garisan di sini dan you akan dapat titik lengkung antara yang di bawah. Nampak tak? Kita just parallel lah. So kita uh, uh, jangan buat masa. terus saja. Okey. Pelajar yang pintar dia akan faham apa maksud yang saya nyatakan itu uh, sebab titik di atas kalau you notice hmm. di atas dan di bawah adalah sama. Segaris kan? Ha. Sama yeah. selari, konsep selari. Okey, yang kedua, titik antara yang kedua. You boleh ambil mana-mana aja tak kisah hmm. ya. Tu so, you boleh ambil katakan yang kedua, okey. Ni adalah di atas di hadapan. Uh, pada di atas pada pandangan ini, kan? Ini titik di atas bina garisan 90 darjah dan di bawah you tarik garisan 90 darjah yang serenjang dengan XY itu tadi dan daripada XY sini you guna jangka lukis you ukur ni kedalaman titik tersebut dan pada garisan XY di sini, kita pindahkan ke dalaman, you akan dapat titiknya di sini. Okey. Ini okay. sama ukuran daripada sini ke sini dan daripada sini ke sini. Dia okay. sama. Ya. Yeah. Okey, dan kita gunakan konsep selari. Okey. Bila kita guna konsep selari, kita tarik saja ke lengkung yang di bawah. Hmm. Okey. Nampak tak? Ya, yeah. yeah. dan kita perlu berapa lagi titik? Anak-anak cikgu. Jadi cikgu kata mesti ada sekurang-kurangnya tiga, tiga, titik antara. Ya. Yeah. Okey. Dan kita tandalah mana-mana. Okey, katakan ni dah ada kan. So ni di atas okey bina garisan 90 darjah. So di bawah dia garisan 90 darjah. And then kamu daripada sini ukur dan you akan dapat daripada x1 ni you akan dapat uh, titik tersebut. Pindah dengan jangka lukis. Okey. Dan selarikan. Bila dah dapat, ingat kita ada lengkung di atas dan di bawah. So, titik ekstrim yang di atas 4 10, melalui titik antara, you kena sambung lengkung menggunakan French curve. Okey? Guna French curve. Ah. Itu okay. di atas dan yang di bawah. Yang di bawah ni penghujungnya adalah nampak tak hidden line ni? Hmm. so di situ. Okey? ini adalah jenis pandangan tambahan kedalaman. Dan seterusnya boleh cikgu teruskan? Ah, ha, boleh cikgu. Tapi Ejak. semua saya saya nak nantikan satu dia. Teknik ha. cikgu yang sebelum ni yang yang teknik pertama ataupun langkah pertama yang label tu saya rasa sangat-sangat berguna sebab yes. kita dapat tengok gaisan mana yang satu. Yeah. Ya ataupun untuk gaisan lengkung tu kita dapat tahu drama, di mana permulaan dia, di mana dia berakhir. Yeah. Menggunakan uh, langkah pertama iaitu label cikgu. Betul. Memang bagus saya cikgu. So memang kena level anak-anak ya. cikgu. Jangan sesekali kamu lepaskan peluang. Jangan fikir yang topik ini susah. Sebenarnya sangat senang dan sangat menguji minda anak-anak semua ya. Okey, seterusnya kita tengok. Okey, cikgu nak tanya a uh, Haziq lah. Haziq. Ini satah SY dia parallel dengan yang mana Haziq? Dis parallel dengan pandangan pelan yuk. Pandangan pelan. Jadi dia akan menghasilkan jenis pandangan tambahan? Ketinggian. Ketinggian. Okey, kalau kita tengok kita label dulu. Macam ha. yang saya cakap tadi, label. Ya. Label ni terpulang pada kamu, janji kamu bahagia. Betul tak, Syah? Okey. Dan kita label pada objek ISO, label. Dan kita pastikan apa yang kita label, kita pindah mesti samalah pada pandangan hadapan dan juga pada pandangan pelan. Okay, Dah label, sekarang kita nak buat apa? Garisan 90 darjah yang selari dengan yang serenjang dengan satah XY. So kita samakan dulu garisan ini. Sama kan sebab dia mesti jumpa. Okay. Dan kita bina garisan 90 darjah. Okay. Yeah. Dengan, so saya lajukan sini lah. Sini dah tahu kan? Ya, yeah, cikgu. Okey, seterusnya. Ini yang penting. Itu XY. Okey, saya ulang balik. XY ni, dia boleh tengok ketinggian. Sebab kita nak pindah ketinggian. You boleh letak di bawah lah. Sebab ada ruang nak menjawab. Ha. Ataupun dia boleh letak kat sini. Ataupun you boleh letak kat sini. Mana-mana aja. Tapi you tahu apa yang you buat mesti tahu. Yeah. Okey, so katakan yang ini kita letak kat bawah XY. So kepalanya di sini, kakinya kat sini kan. Okey, so kalau ni kita tandakan lagi garisan yang selari dengan XY tu yang para, yang paralel dengan sata XY. Ketinggian A, ketinggian yang pertama, ketinggian yang kedua dan ketinggian yang ketiga. Bila dah ada tiga garisan ketinggian menggunakan yeah. jangka lukis, kita pindahkan ketinggian A, B dan C. Kita paralelkan. Jika you dah ada garisan ketinggian, maka senang untuk kamu dotkan titik-titiknya. Contoh, ya, kita nak cari pada ketinggian uh, titik yang berada pada satah XY. Iaitu titik 6, 7, 10 dan Sebelas. 11. Ya. Yeah. Okay. So, 6 di manakah 6? Cari di manakah 6 di sini. Dan dia adalah pada satah XY. So you just tandakan titik-titik yang ada pada garisan XY ini, Okey, 6, 7, lagi 10 dan 11. Boleh tak anak-anak cikgu? Yeah. dan apakah titik yang ada pada ketinggian A? Siapa nak jawab? Ketinggian pada titik A ke? Ha, titik pada ketinggian A. Oh, titik A. pada ketinggian A uh, yang hujung tu ha, 89 ni. 8 dan 9. Betul tak Arif? Ari macam nak agih aje. Betul tak Ari? Betul tak? Oh, betul, betul. lah Bagus ya? ni titik... Ari senyum setiap kali cikgu panggil nama orang lain. Ha oh, betul ah. Dia tak kena panggil dia juga ah, yeah, ya. betul. Okey, so titik 8 dan 9. So di mana 8? Di mana 9? Dotkan saja. Okey. Jelaskan anak-anak cikgu dan pada ketinggian A 3 2 4 5. So di mana 3 2 Ha? Empat dan 5. Okey. Okay, dan seterusnya titik ketinggian satu So dapat. Bila dah dapat, sambung saja. Okay satu uh, uh, satu dua dua tiga empat lima dan sebagainya. Ini belum lagi lengkung. Ya, ini betul. hanya garisan lurus. Sambung saja. Okey, sekarang kita nak pergi lengkung. Okey, kalau tengok ini adalah lengkung di hadapan, ini hmm? adalah lengkung di belakang, tak. lengkung di pandangan hadapan dia selari. Okey, so dengan belakang. Kali kan? Mm -hmm. So ini hadapan, ini di belakang pada pandangan atas. So kita tarik, kita pilih tiga titik, tiga titik antara. Yeah. Okay. Sebab kita dah dua, uh, yes. dah ada guys extreme ekstrim kan? Tidak. Yeah. Yeah. Okey, So ini tarik 90 darjah di hadapan dan di belakang, dan pada sata SY ini kita ukur. Okey, kita ukur ketinggian titik itu, dan kita pindahkan berdasarkan XY ini kita pindahkan titik tersebut, dan kita just selarikan sahaja Okay? Dan sama juga untuk bahagian yang kedua. Okay, titik antara kedua. Titik yang kedua, so mana-mana saja. Okay, you boleh pilih pindahkan ketinggian. Tandakan titik. Dan kita just selarikan yang untuk lengkung yang di belakang tu, So you akan dapat titiknya. Dan mesti ingat tiga titik antara. Okay, dan you akan dapat ketinggian dan kita pindahkan mengikut konsep selari tadi sebab kata saya uh, saya cakap tadi murid yang pintar dan smart dia akan kalau boleh cepat habis ya yeah, dia tak nak buang masa dan menggunakan french curve untuk bina lengkung Okey, ha, so kita... ada pertanyaan di situ. Uh, saya rasa saya lebih kurang faham ego sebab sama tekniknya lebih kurang sama apabila mm. dengan lengkung tu tapi lepas ni kita ada lagi satu soalan ya ego. Ya yeah, betul. Sebelum kita teruskan dengan soalan yang seterusnya apa kata kita berehat seketika dan kembali semula ke sukses SPM 2021. Bidik TV KPM Bidik TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Rashidi bin Rasid, bapa kepada Abdul Hakim yang akan menduduki perbesaran SPM pada tahun ini. Walaupun dari sikit pembelajaran pada, pada tahun ini telah berubah disebabkan permasalahan COVID di mana pelajar-pelajar tidak ke sekolah dan semuanya berada di rumah. Walau bagaimanapun, saya sangat berharap Amir Hakim tidak ikut dan bijak membahagikan masa bijak menggunakan gadget-gadget gadget yang ada untuk mengulang kaji pelajaran dan akhirnya berjaya dalam peperiksaan SPM sikit terima kasih Kembali semula ke sukses SPN 2021 bersama dengan saya, Sean Steven dan juga Cikgu Cash. Untuk mata pelajaran kita pada hari ini, iaitu grafik komunikasi teknikal bagi topik pandangan tambahan. Baiklah Cikgu, jom kita teruskan dengan soalan yang seterusnya. Okey, soalan yang seterusnya. Akhirlah ini bagi Cikgu. Ya. Oh, ya Okey, anak-anak tadi cikgu dah terangkan uh, apa menggunakan konsep catch untuk menjawab soalan kan. K tadi kenal pasti ataupun analisis. Yang kedua, a apakah jenis uh, pandangan tambahan ketinggian, yeah. kelebaran, kedalaman dan juga S itu susun langkah betul tak? So uh -huh. kita start dengan yang ni kalau tengok diberi ni tak nyatakan pandangan anak tapi kita tahu ini adalah hadapan dan juga sisi. Yeah. So kalau ini a uh, ini katakan uh, ini ada dua situasi murid kena faham a uh, selalunya dalam soalan teori dia akan suruh uh, nyatakan apakah jenis pandangan tambahan jika so you boleh jawab dua kalau dia tak nyatakan mana hadapan mana sisi okey so you boleh jawab dua itu pandangan tambahan kelebaran ataupun pandangan tambahan kedalaman kenapa kedalaman ada sebab kedalaman yang kalau saya terangkan sebelum ni pandangan atas tu eh bila kita tarik 45 degree mm -hmm. kedalaman bila kita tukar pada 45 dia akan kedalaman yang di sini jadi ha, ha jadi kalau x1 ni condong kat sini mm -hmm. kedalaman yang kita akan lukis tapi kalau x y ni condong dengan pandangan uh, ni uh, pandangan sisi katakan ini adalah sisi yeah. dan ini adalah hadapan kan yeah. selari dengan sisi so ini kelebaran ah. Okay jangan keliru yang itu Okay anak-anak macam saya cakap tadi label so kita lajukanlah sebab sama je konsep dia label mm -hmm. pandangan hadapan dan juga pandangan sisi mesti sama Okay setelah kita label yang ini kita nak tentukan kedudukan garisan 90 darjah mesti Serenjang dengan satah xy. So, yeah. apa sahaja titik atau pembucu yang ada, tarik saja. Janji set square kamu dengan t square kena betul masa you set kertas tu. Okey? Dan kita tarik semua garisan 90 darjah. Yang saya nak tekankan di sini adalah xy. Ah. Yang ini berdiri atau tidur? Ah, Haziq. Berdiri aku. Ya, berdiri. Okey, kalau berdiri dia akan ambil kelebaran ataupun kedalaman. Okey. So katakan saya letak XY kat sini. Yang pertama, so anggaplah ini kelebaran. Okey. So kelebaran ni you kena tandakan paralel dengan garisan XY. Okey. Kelebaran yang pertama, kelebaran kedua, mana bucu yang ada? You kena tengok. Okey. Dan kelebaran yang ketiga kelebaran yang keempat banyaknya kelebaran ya. Okay. Ha, banyaknya garisan. Uh -huh. Tak ada masalah. Jadi, kalau you ikut saja nanti you pindah saja setiap kelebaran ini senang untuk you tanda titik-titik. Okey. So kita ada A B C D E F. Dan daripada X Y ini, kita pindah menggunakan yang kelukis kelebaran A, kelebaran B, C, D, E dan F. Okay. Okay. So kita kenal pasti apa titik pada x y. Okay. Aisyah, okay tak Aisyah? Apa titik pada garisan x y? Aisyah nampak tak? Maaf cikgu, saya tak nampak. Oh tak nampak eh. Okay, Aisyah nampak tak? Okay, titik 12. 13 dan 14. Okey, tak apa. So, kita just dotkan saja titik-titik yang ada ni. Okey. Mengikut kelebaran. So, kalau kelebaran B, titik 11. So, cari 11. Eh yeah. kalau kelebar, uh, kelebaran C ni garisan C titik 10 dengan 15. So di mana 10? Di mana 15? Okey kalau garisan C dia ada 7 dan 8. So di mana 7? Di mana 8? 8. Okey okay. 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 kalau you notice eh ya? 7 hmm. dan 8. Dan yang ni titik 9. So di manakah titik 9? Tandakan untuk D dan untuk E kita ada titik 5 dan juga 3. Ya yeah. dan last sekali kita ada 6 4 2 1 untuk garisan F itu. So kita cari mesti sama. Padanan kena sama. Dan bila kita ada ni kita sambung saja yang garis lurus ni. Okey kita sambung untuk dapatkan garisan lengkung macam yang saya cakap tadilah. Mesti ada konsep tiga titik antara. Okey. So kita sambung ni di, uh, lengkung di hadapan dan ni lengkung di belakang. Sama juga yang, dengan yang, yang tadi. Okey. So saya rasa ni tak ada masalah anak-anak kalau faham yang tadi bolehlah jawab. Betul tak, Sean? Betul. Ego. Okay. Itu. So bila dah ada tiga titik antara, kamu dah boleh bina lengkung menggunakan French curve. Wow. Okay. Itu sahaja untuk hari ini. Dan tapi pesanan saya sebelum uh, kita masuk Dewan Perpeksaan, kita hendaklah berusaha. Betul tak? yeah, okay. saya ego. suka konsi dengan tu so, duit. Oh, duit ego. Ha, apa itu duit? Kita masuk ekonomi pula ego. <laughs> masuk Bukan. ekonomi pula. Uh -huh. okay. Uh, dia tahu tak apa itu duit? Tahu lah kan RM betul tak? Ha. Tapi dalam saya punya ni kita tak fikirkan RM, okay? Dalam yang ini, okay saya tunjukkan duit cash, ya, yeah. duit ah, cash, okay. duit lagi. So yeah. apa itu D? Ha? Ha. Siapa Azam, Azam? Azam selalu dengan cikgu. Azam. Apa itu D? Doa. Doa, yeah. Doa. You? A. Uh, Aisha. Usaha. Okay. I. Istiqamah. apa Istiqomah. Istiqomah. Yeah. Dan akhir yang T itu? Tawakal. Tawakal. Okey, bila kita dah berusaha, kita dah berdoa, berusaha, istiqomah, tawakal, insyaAllah kejayaan akan saya hasilkan. Okey. So kalau ini anak-anak harap sangat jika anak-anak dapat uh, apa meng, uh, mengguna pakai apa yang saya dah terangkan tadi. Eh, ada siapa nak tanya apa-apakah? Cikgu saya rasa memang bagus apa yang cikgu pada hari ini dan lagi sekali saya nak ucapkan terima kasih kepada cikgu atas perkongsian ilmu cikgu dan juga mm. hai, hai kepada mereka yang menonton di mana pun dapat menggunakan teknik cash bukan saja untuk menjawab soalan tetapi juga uh, sebagai panduan hidup ya cikgu. Yeah. Dan juga terima kasih kepada kawan-kawan uh, saya yang ada dalam talian uh, iaitu Azam, Aisyah, Zafri, Haziq dia dan juga kawan-kawan saya, Arif. Terima kasih kerana bersama kita semua. Dan juga kepada mereka yang menonton. Cuma nak rumuskan sikit apa yang kita dah belajar ini. Iaitu pandangan tambahan di mana kami pun telah mempelajari. Teknik-teknik menjawab yang ditunjukkan oleh Cikgu Cash. Berkenaan dengan jenis pandangan tambahan, kelebaran ketinggian dan juga lagi satu apa tu itu kedalaman kedalaman ya betul ya? dan harap harap program kita pada hari ini dapat memberi manfaat kepada anda semua dan kita akan berjumpa lagi di episod yang seterusnya di sukses SPM 20 20, 20 jumpa lagi bye